Right, okay, semua dah ready? Right. Right, okay. Uh, so pagi ni uh, saya akan ajar awak macam mana kita nak export kita punya working file. Okay, since that uh, for your final project, you need to submit two type of file. One is your PDF file in which as a conventional uh, storyboard and second one is your animatic storyboard. Okay, since uh, we are using uh, Tumbum storyboard, right? Okay, so this software included the features in which we can export both uh, file just from a single project. Okay. So bila kita dah buat kita punya any animation, kita dah buat kita punya drawing untuk storyboard kita, okey. Sampai lah one point nanti kita nak export. So apa kita nak export? Kita nak bagi kita punya working file dekat department lain ataupun kita nak present kita punya working file dekat kita punya client sebelum kita dapat approval for the next step lah. Either untuk continue ataupun nak kena ubah dan sebagainya. Okey. The first one adalah saya nak tunjuk you guys macam mana kita nak export dia sebagai PDF file. Okay, benda ni you guys kena take notes tau So, apa benda ni dua-dua file ni nanti you guys kena submit untuk you guys punya final project lah Okay, so you guys kena tahu teknik macam mana nak buat Okay, so the first one kita nak convertkan dia ataupun kita nak export dia sebagai PDF So, apa yang kita perlu buat adalah pertama sekali pergi dekat file So, once kita pergi dekat file, you guys go straight heading down Then you guys find that uh, ada import Eh sorry not import lah sorry. You guys ada nampak ada button export. Alright, okay. In which dekat button export tu kita ada several type of uh, file yang kita boleh export. Bitmap, layout, uh, CSV, movie, PDF, audio, to harmony. Okay, kalau macam for example, kalau you guys nak convert terus benda ni nak terus bawa pergi harmony untuk kita uh, animate on real life. Okay, you guys boleh terus pergi ke harmony lah. Okay. So dia ada several several yang lain lah. So apa kita nak buat the first ni adalah kita nak convert dia kepada PDF. So apa kena buat adalah pergi ke export. Lepas tu pergi select PDF. Okay dah nanti guys akan dapat ada satu Windows. Okay dapat. Alright, okay dekat windows ni ah ha, dekat windows ni kena kena teknok sikitlah eh ah ha, okey nanti saya akan bagi tahu ah ha, untuk final project awak kita nak pilih yang mana okey kalau pasal dekat windows ni okey once kita dapat windows atas sekali pertama dia ada destination path okey destination path ni sebenarnya bila kita export dia tak export ke dalam kita punya working file working file yang normal selalunya file yang kita buat tu di save lah tak okey so apa yang kena pastikan make sure that you guys punya destination path ni betul Okey sebab sekarang ni kalau ikut common yang apa dia akan dia akan setkan adalah dia akan save dalam you guys punya document punya file. Okey. Document punya file dia akan keluar nama dia output. output.pdf. Okey. So itu nama working file tu. So you guys kena make sure that you guys ah uh, buat satu folder dekat mana-mana dalam you guys punya komputer supaya nanti bila you guys dah export you guys tahulah destination dia dekat mana. Ataupun you guys take note dekat sini dekat mana dia akan save lah supaya nanti later on senang you guys nak cari dekat mana dia simpan kita punya exported punya file okey yang kedua dekat bahagian bawah ni kita ada PDF export parameter okey PDF export parameter ni adalah di mana macam mana kita nak kita punya final output file kita jadi macam mana Okay. Kalau tengok kat sini, dia ada several type of kita punya uh, storyboard yang common selalu orang guna lah. Okay. So, kita ada three panel horizontal, kita ada three panel vertical, full page, Lepas tu kita ada 4x3, 8x10. Okay. Lepas tu kita ada Japanese format ni lah. Ini kalau untuk yang do, siapa yang buat anime ke ataupun buat komik, you guys boleh guna ni lah. Okay. So yang the most common selalu kita akan pakai. Kita tak pakai 3 uh, panel horizontal lah. Kita akan pakai 3 panel vertical. Okay. Kita akan pakai 3 panel vertical. So 3 panel vertical ni lah yang the most common kita akan pakai. Dan untuk final project pun awak kena setkan kepada 3 panel vertical. Okay, so kita select dekat tree panel vertical dekat situ Alright okay Lepas tu dekat bawah tu kita ada export range Document security yang ni you guys boleh set lah uh, kalau you guys uh, bukan untuk find project kata for example in case kalau you guys nak protect you guys punya dokumen tak nak nanti ada orang boleh access orang boleh tiru you punya kartun dan sebagainya you guys boleh letak uh, security ke situlah ok so yang paling penting kita nak tengok dekat mana export range ni ha, ah, ok dekat export range ni kita diberi option either kita nak export ke semuanya ataupun kita boleh buat selected scene yang mana kita nak Okay. Ataupun kita boleh select yang current scene sekarang dekat mana kita berada. Ataupun kita boleh selectkan dekat current panel. Okay. Untuk certain-certain panel sahaja. Okay. Kenapa ada current scene dengan current panel? Okay. Ada berkemungkinan. Ada berkemungkinan. Maybe for example once kita dah buat semua, tiba-tiba ada satu-satu scene tu yang kita nak kena ubah, kita nak kena modify. Jadi you tak payah export semua. You hanya export untuk current scene ataupun certain-certain certain panel je yang kita kena ubah. So dekat situ kita akan jimatkan masa dan kita akan jimatkan kita punya timing lah untuk kita buat kita punya uh, exporting tu nanti. Alright, okay. So, untuk for the time being sekarang ni, kita just export all dahulu. Kita select pada export all. Okay. That's it. Lepas tu bawah tu dia ada satu check box. Dia tulis tu open document after export. Okay. So you boleh check ataupun tekan uncheck. Kalau you guys nak terus ditengok, you guys boleh terus tekan open my document after export. So once kita export, dia akan terus bagi kita preview betul ke tak betul kita punya document. So semua ni dah settle? Dah? Dah check dah? Okay. So sekarang ni apa saya nak you guys buat Cuba tekan export Okay Cuba tekan export Tengok apa yang akan keluar Right Ada tak? Okay Okey, sekarang ni apa awak nampak kat skrin saya? Awak nampak saya awak nampak saya punya tumbuh ke? Kan awak nampak saya punya ni. Uh, PDF. Oh, okey dah eh. Tumbung saya off jap. Saya tunjuk sikit stop sharing. Ah, uh, sorry. okay saya share yang PDF tadi eh PDF yang saya dah apa tadi. Okey so nampak PDF eh? Okey. Okey so once kita dah export awak perasan tak yang mula-mula page awal tu? Yang dia tulis saya punya ni dia tulis the night. Okey the night ni macam mana tiba-tiba boleh ada? Sedangkan tadi kita kita tak ada spot pun kita tak ada pun tulis nama file saya The Night dan sebagainya tapi The Night ni boleh ada. The Night ni remember tak yang mula-mula kita set kita punya document file tu? Yes, nama projek. Ah, so nama projek ni automatically akan keluar. Kalau awak tulis itu awak tulis final project eh, uh, apa storyboard, dia keluarlah final project storyboard awak. Okay? So that's why yang saya kata awal-awal setting tu kita kena betul. Sebab nanti output dah memang tak akan ada problem dan sebagainya. Okay, kita scroll down dulu. So saya ada first saya punya nama. Kita scroll down. Okay, so ada tulis kat sini. Okay, kalau awak nampak dekat sini, dekat yang saya punya ni, dia ada dua dialog, dua dua kotak je kat sini. Okay, dekat atas ni kita ada kita punya drawing. Lepas tu kita ada kita punya scene satu, duration dia berapa, panel berapa, ah uh, total duration dia kat sini ada berapa kat sini. Okay, okay. Ini adalah yang duration ni adalah total duration untuk scene yang ni yang duration nombor 2 ni adalah the total duration untuk panel single panel ni berapa dia punya duration dia okey ini bukan 6 minit 15 saat ya ini 6 second 6 second 50 frame ha ah, okey so dekat sebelah kanan ni ada dua kotak yang telah diisi satu adalah dialog satu adalah medium shot okey mana-mana kotak yang kita isi itu kotak tu yang akan appear dalam kita punya storyboard Okay? So that's why saya bagi tahu awak masa saya bagi awak mula-mula tu yang kisah punya uh, apa storyline tu dekat storyline tu awak dah kena isi siap-siap. Itu kat Academy Storyboard lah Kita isi-isi -si Supaya Dekat sini kita masukkan Medium shot Kita punya VO Dan sebagainya Wide shot Nampak? Saya tak masukkan Saya punya dialog Dekat second Saya punya panel Saya hanya masukkan Note sahaja Ada wide shot So dia akan keluar Wide shot sahaja So that's why Kalau ada dialog Dan sebagainya Kena masuk Dan awak tengok Dekat sini eh Dia dah include sekali Okay Kita punya uh, Animation framing tu Akan jadi macam mana Jadi kita tak payah Buat drawing Dia automatically Akan appear dekat dalam kita punya output. Kita punya PDF output. Yang dekat sini pun kita punya transition pun dimasukkan sekali. Dia bagi tahu macam mana output kita punya transition. Sampailah habis kita punya project. Macam mana kita punya output kita punya project. Alright. Okay. So like like for example in case once you guys complete you guys punya project. Okay. Benda ni yang you guys kena hantar. So that means once you guys tekan export, you guys dah complete all your project, you hantar yang ni sahaja. So you don't have to worry lah about yang the rest. Benda tu tak payah risau. Okay, sebab kita dah ada dekat sini. Dia dah indicate siap-siap. Tak payah awak nak buat drawing, oh ni ada pergerakan ke tak payah. Sebab dia dah export siap-siap kita punya working file. Okay, boleh? Ada tak dekat awak punya working file? Awak punya exported file tu ada tak yang macam saya ni? Ada no ada semua ada eh? Alright, okey, cantik. Alright. Okey. So saya kembali semula kepada kita punya storyboard. Okey, sekejap. Eh? Okey. So nampak saya punya storyboard? Okay. So, once, once kita dah habis ni. Okay. Once kita dah habis ni, kita boleh tekan okay, Close kat sini. So, kita akan return kepada kita punya uh, projek lah. Okay. Itu yang pertama. That's why saya beritahu awal-awal dulu. Masa kita dah buat kita punya... Uh, story kita start tu panel tu ok dekat dalam panel yang first page ni kita masukkan sesiap. siap kalau ada dialog kita masukkan dialog okay. sekejap okay. eh kalau ada dialog masukkan dialog. Kalau ada action masukkan action. Sebab action not study selagi pun tak ada, saya ada dua, saya dia keluarkan dua sahaja. Okey. That's why benda ni sangat penting. Kita masukkan siap-siap supaya kita tidak lupa nanti macam mana kita nak masukkan kita punya project. Alright. Okey. Okey, itu adalah export yang pertama iaitu kita nak export dia menjadi PDF. Okey, ha, itu memang wajib kena adalah untuk final project pun kena ada untuk export PDF. Okey, yang kedua, Exporting, cara yang kedua adalah kita nak export uh, Kita punya storyboard ni kepada movie punya file Ha, okay So, untuk movie punya file adalah Sebab kita nak display sebagai animated Maybe tadi yang PDF tu ada orang nak print ke Nak tunjuk ke pada orang eh, okay So, sekarang ni kita nak convertkan dia sebagai movie Sama juga step dia Pergi dekat file Okay once you guys pergi dekat file, pergi dekat export and then you guys will find ada satu option tu nama dia movie. Okay. So you guys boleh klik pada export, lepas tu movie. Okay. Nanti dia akan keluar pop up dekat situ eh. Okay. Dia akan keluar pop up dekat situ. Alright. Okay. Ada? Ada keluar pop up? Alright. Okay, dekat sini pun nak kena explain sikit supaya so you guys faham macam mana kita nak buat. Okay. Right, okay. Yang pertama yang atas tu lah destination path kita sama juga macam tadi. So you guys kena make sure you guys ada you guys punya own folder, working folder you guys. So you guys make sure dia punya working path dia adalah betul lah. Destination path dia adalah betul. Okay. Yang kedua bawah tu. Ha, yang paling penting eh. Yang bawah tu. Export movie punya format tu. Ah, export movie punya format tu. Kalau awak tengok, kalau normal setting, dia akan bagi Windows Media Video. Okay, Windows Media Video ni bermaksud ini adalah uh, Windows punya file format lah. Okay, so kalau you guys klik pada arrow yang sebelah kanan tu, dia akan bagi a several option dekat situ. Flash, JPEG, Targa ataupun Portable Network Graphic. Okay, ataupun PNG lah. Okay. So untuk kita jadikan dia sebagai animated, dia perlulah dalam bentuk movie ataupun video punya file. So dia tak ada option lain. Option lain maksudnya jikalau kita buat dalam uh, Windows, dia akan bagi Windows Movie, uh, Windows Media Video. Kalau buat dalam Mac, dia akan bagi you add movie lah. Uh, okay. So that's why dia ada dua option saja. Dia tak ada option yang lain. Okay. Tetapi, tetapi kita boleh pergi kat movie option. Okay, once you guys klik kat movie option, okay, dia akan bagi you ada several things yang kita boleh adjust. Okay, kalau macam dekat sini sekarang ni, dia boleh adjust kita punya video quality dan kita punya sound bit rate. Okay. So dekat sini dia akan bagi tahu kita punya video quality dan juga sound bitrate. Okay. In which dekat sini bila kita adjust dekat sini kita akan tahu lah kita punya sizing kita macam mana. Ah uh, kita nak kita punya quality kita tinggi ke tak tinggi, Okay. Just just untuk for you guys punya reminder, the highest the quality, the biggest the file size. Okay. The lowest the quality Uh, the lowest the file size. Okay. So, maksudnya jika lah kita ambil kita punya quality, kita nakkan kita punya nampak sharp dan sebagainya, dia akan makan file size lah. Selalunya kita akan letak dalam bentuk average. Not too good quality but not too low in file size. Okay. So, kita maintain in the middle. Alright, okay. So once kita dah pergi kita punya Windows Movie Video Media Video option ni, you guys click OK sahaja dekat bawah ni kita ada lagi option in which kita boleh setkan kita punya resolution. Okey. Klik pada resolution you. Okey. Macam mana datangnya 1920 x 1080. 1920 x 1080 ni adalah yang mula-mula dulu yang kita set up masa kita buat kita punya working file. Jikalau awak punya storyboard awak memang set dengan 1920 x 1080 dia akan keluar 1920100. Jika Jikalau awak saya akan nak punya working file awak dalam bentuk 4K, dia akan keluar size 4K 3361 something times 2 something something. Okey. Alright, dia akan keluar 4K. So dalam sistem dia dah bagi tahu. Okey, kalau full size adalah ni, so dia akan bagi half size, dia akan bagi quarter size. Kenapa ada half size? Kenapa ada quarter size? Okey. Ada setengah ada setengah production house, dia orang tak suka bagi full size full size maksudnya dia tak dia tak suka bagi yang original file ni so apa kadang-kadang bila dia pergi bawa, pergi present ataupun tunjukkan kepada client client minta dia punya full size so dia orang akan ambil dan dia orang akan copy sebab kualiti dan dia punya sizing dia lah original Okay. So apa dia orang intent untuk buat adalah Dia orang akan bagi half size Ataupun dia akan bagi quarter Sedikit sahaja Maksudnya just for a preview kepada klien Supaya klien tak boleh tiru Ataupun klien tak boleh copy kerja daripada production lain That's why dia bagi option kita boleh buat quarter dan juga half Selain tu juga dengan adanya half dengan quarter ni, dia punya exporting time dia lebih cepat berbanding dengan full size. Okay. Maksudnya kalau macam for example, you guys nak tengok preview dulu. Apa final output, you guys boleh dah tekan quarter dulu. Tekan quarter sebab size dia dalam 480 times 270. Memang sangat kecil. Ha, telefon awak punya size pun lagi besar daripada ni. Eh. Okay. So kita boleh tengok dia punya output dia macam mana. Kalau mana ada silap-silap tu, kita boleh adjust balik, betulkan balik. Last kali confirm, barulah kita tekan dia export sebagai full size. Okay. Tetapi selalunya yang ni kita akan buat untuk yang full features punya film lah. Okay. Full features punya film. Maksudnya you guys ada 2 hours ataupun 2 and half hours punya movie lah. Okay. You guys tak sebelum export yang 2 jam punya movie tu. ah You guys buat lah. Okay. Macam mana. Tapi dia ada teknik lain. Dia tak semestinya kita boleh terus uh, export untuk 2 hours punya film. Ah, uh, okay. Kalau tengok dekat bawah tu. Okay, dia ada satu, dia tulis one clip. Okay, one clip tu dia ada option kat situ. Awak nak buat per project ataupun awak nak buat per scene. Ha, okay, maksudnya kalau saya tekan per scene, okay, kita boleh masukkan include transition. Okay, apa beza per scene dan juga per project? Awak ada option ni tak? Semua orang ada option ni. Guys, ada option ni tak? Ada eh? Okay. Okay. Untuk, untuk persin ni bermaksud bila kita export dia akan ada multiple file, multiple uh, video yang di mana dia akan divided by sin, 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 sin. Kalau awak ada 300 sin, awak ada 300 file. Kalau awak ada 5 sin, dia akan bagi 5 file. Apa bestnya kalau kita pakai persin? Okay, kalau kita buat persin, you guys punya working file akan nampak lebih teratur dan jikalau ada satu-satu scene tu ada problem, you guys hanya perlu export movie untuk that particular scene sahaja. You guys tak payah export the whole thing. Okay, itu satu kelebihan dia lah. Tapi problemnya, once you guys dah export by scene, you guys kena masukkan dalam software video, you guys kena combinekan balik. Ha, maksudnya dua kali kerjalah lah. Okay, kalau kita ambil per project, Okay, kita ambil Project. Dia akan buat satu working file yang ada satu saja video yang ada semua dalam tu. Okay, satu je. Semua dalam tu. Okay, bagusnya dia ada satu saja. You guys tak payah pening. Yang tak bagusnya, jikalau awak ada tersilap scene, okay, you guys tak boleh export scene tu saja. You guys kena export the whole uh, project untuk jadikan satu uh, file lah Okay. It's of macam persin tu. Okay. So, yang mana bagus? Sinkah project? Okay. It's up to you. Macam mana you punya uh, workflow. Yes. Kalau you rasa yang untuk buy scene tu lebih selamat, lebih secure, then you guys boleh go buy scene. Tapi kalau you rasa project tu lebih lebih cepat dan you guys ada komputer yang laju, boleh export project tu dengan lebih cepat, you gunalah per project. Tak menjadi masalah. Okay. So itu option dekat sini eh. Kita punya export movie punya file ni lah. Okay. Yang bawah ni pun sama juga macam kita punya PDF tadi. You guys boleh select selected scene, current scene ataupun current panel. Lepas tu kita ada few option dekat sini. Kita ada burn in. Okay. Lepas tu kita ada camera grid. Kalau you guys nak masukkan camera grid lah. Camera grid tu adalah macam for example kita akan nampak kita punya camera view dan sebagainya. Ini selalunya kita tak, tak masukkan. Okay. Dan juga caption kat sini lah. Kalau you guys nak buat satu tulisan lah dekat sini. Kita masukkan kita punya caption dekat sini. Alright. Okay. So, habis tu semua, kita tekan all dekat sini. Okay. Sama juga bawah tu, kita check open document ataupun folder after export. So, sekarang ni saya nak you guys tekan export benda ni. Okay. Once you guys tekan export, dia akan generate you guys punya file. Working file you. Okay. How fast dia akan generate you guys punya working file bergantung how many frame and how many panel and how many scene that you have in your film. Okay. If like say you guys punya storyboard you ada banyak working file you, you guys punya drawing complicated, ah uh, the dia slow lah. Dia akan ambil makan masa yang lama. Jikalau you guys ada simple drawing, less uh, complicated, just a very sketchy punya drawing, dan you guys punya komputer pun laju, dan you guys boleh uh, dapat very fast punya result lah, instead of you guys kena tunggu. Alright, okay. Sekarang ni saya nak you guys try to export dahulu, tengok result dia macam mana. Semua orang cuba esports dulu. Okay Okey dah. Saya punya dah complete dah sebab saya punya tak habis lagi tu. Okey. Tapi saya tunjuk dulu output yang ada. So at least you guys boleh tengoklah. Okey. Ah uh, semua nampak saya punya video Okey, kalau perasan tak yang dekat saya punya file ni dia automatically ada nama, nama yang working file saya. Ah tu the the night. Sebab mula-mula kita setting kita punya project dia akan terus keluar yang the night punya uh, title tu. Okey. So once dah ada kat sini So sound effect ada, kita punya transition kita ada Maksudnya, dia ikut sekalilah dalam kita punya uh, animation yang kita dah plan out. Okay. Uh, so, ini kita punya working file. So, once kita dah export kita punya working file, itulah caranya sebenarnya. Kita nak export kita punya working file kita ke dalam kita punya... Uh, dalam kita punya... Uh, storyboard. Okay? Right. Okay, so far ada apa-apa soalan tak berkaitan? So, yang ni, ni you guys boleh okay lah. Close, okay. Dan you guys boleh export lah lagi like 2-3 kali. Okay, so far ada, ada soalan tak berkaitan dengan cara untuk export kita punya working file? Semua okey boleh? Boleh right. boleh. right. Sebab saya rasa step ni memang sangat senang, tak susah. Okey. Kenapa saya ajar awal working file untuk export working file? Sebab sekarang ni minggu ni adalah minggu ke-10. So minggu ke-10 so you are you guys ada another 4 weeks, okey, untuk before you guys habis you guys punya uh, semester, okey. Lepas tu kita ada satu lagi lab test yang kita belum buat. Hari ni saya akan bagi you guys another assignment. Okay. Assignment 2 lah. So, proses dia sama juga assignment 2. Sama macam assignment 1. You go through the soalan. Ha, you guys submit. Apa benda yang you guys rasa you guys kena submit. Make sure dia punya uh, apa tu requirement you achieve lah. Apa yang dia minta tu, you achieve kan je. Alright. Ha, saya rasa mostly yang yang tunjuk dengan saya minggu lepas you guys punya progress, you guys boleh buat assignment 2. Ha, sebab memang benda tu adalah achievable lah. Okay. So, Simon 2 ni diminta you untuk export you guys punya working file. Ah, uh, so, you guys kena try to export working file dan hantar you guys punya working file sekali nanti. Alright. Okay. Boleh? Boleh kan? Alright. Okay. Minggu depan. Ha, ini kira sebenarnya. Ini kiranya sebenarnya dah penutup lah ni. Dah habis lah. Okay. Dah habis. Ha, maksudnya, saya dah ajar daripada mula Macam mana kita nak buat kita punya drawing Macam mana kita nak adjust kita punya apa? Uh, coloring macam mana kita nak main game -kan kita punya drawing tools, macam mana kita nak masukkan teks, lepas tu macam mana kita nak buat transition, macam mana kita nak masukkan kita punya layering transition, macam mana kita nak masukkan kita punya pergerakan animation dan motion, macam mana kita nak buat kita punya keyframe, camera work, lepas tu kita masukkan kita punya voice over, macam mana kita nak buat recording dan sebagainya. And last sekali adalah macam mana kita nak export. Okay. So, untuk minggu depan kalau ikutkan proses yang sudah habis Okay, dah habis dan you guys sepatutnya dah boleh hantar you guys punya final project. Uh, by this week lah, sepatutnya boleh hantar final project. Okay, okay. Tetapi, tetapi minggu depan saya akan tunjuk dengan you guys macam mana kita boleh 3D kan kita punya environment. Uh, sebenarnya ada satu lagi features yang dekat dalam kita punya kita punya Tumbuh ni, in which kita kita boleh kita boleh ambil 3D punya elemen kita boleh masukkan dalam kita punya storyboard dan kita boleh 3D kan kita punya storyboard. Ha, faham tak? Maksudnya instead of you guys ada X dengan Y, so kita ada X, Y dengan Z punya axis. Okay? That means you guys boleh play around a very good camera punya movement, 3D punya dan sebagainya. Ha, okay? So minggu depan saya akan ajar extra sikit berkaitan dengan 3D tu. Okay? Ah uh, so itu adalah uh, you guys punya extra information lah. okay? So just that make sure that you guys tahu sebenarnya dalam kita punya Storyboard Pro ni kita boleh include 3D punya element. Nanti 3D punya element tu nanti saya akan ambil, saya akan bagi dekat Google Classroom so you guys boleh download. Dan kita akan try sama-sama minggu depan nanti. okay? So kalau ikutkan biologi kelas kita dah habis untuk kita punya uh, storyboard Okay, complete saya dah ajar semua. Ah, ha, sekarang ni tunggu untuk you guys punya final project sahaja. Okay. Okay. So far okay, boleh? Ya, yeah, ya. Yeah. Siapa ni? Ha, kita ada enam. Saya punya saya saya punya, saya punya scene ada enam. Kejap lagi kan saya akan post yang scene ke enam tu.